pernah diceritakan oleh seorang yang bernama Daud At-Ta'i. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, berilah aku ini termasuk orang yang senantiasa mengingatmu ya Allah." Bahkan beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Andaikan kalau beliau ini ada di situ tempat yang mulia, di situ di tempat itu dibacakan salat kepada Rasulullah SAW dan beliau tidak mampir, maka doa beliau apa? Fakasir rijli, maka potonglah kakiku ini, karena hak daripada kaki ini kita jalankan kepada jalan-jalan yang mulia."